Jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una-una-una antar bangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa, muatak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Woo! Woo! Modern, muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una-una-una antar bangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa, muatak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on. Come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedaulatan modern muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962.
أنا بدوها يا كير. Kedaulatan seperti kedaulatan traditional. Undang-undang antar bangsa, kedaulatan traditional. Sistem pemerintahan berkuasa, muhtad yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan modern. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Good old modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan traditional. Undang-undang antar bangsa, kedaulatan traditional. Sistem pemerintahan berkuasa, muhtad yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan modern. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Good old modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan kerajaan berperlembagaan. Selepas
perhentu dia pertama kedalatan. Digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedalatan negara lahir daripada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una-una antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grrrr. Pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedalatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una-una antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grrrr.
pow. What? Let's go. Yeah. Come on. Let's go. I'm all done. Would you sell a bus driver in Chicago and England? Done. Branches on my guy, then I'm hard again. Done. Kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una antarabangsa. Kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grrrr. Pow. What? Let's go. Yeah. Come on, let's go. Kedaulatan moden, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una antarabangsa. Kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai
negara, urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kedaulatan moden muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional, undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedaulatan moden muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Oh.
Jealous cause all the time. Kau tak berbisa bagiku. Pada pemerintah sesebuah negara, terdapat beberapa jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grrrr, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kita modern, muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grrrr, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kita modern, muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962.
أنا بدوها يا كير. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antar bangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan modern. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedalatan dikaitkan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usul bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957. Dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antar bangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan modern. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan kerajaan berperlembagaan. Selepas
perang dunia pertama. Kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada kemuliaan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Kerpau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada kemuliaan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Grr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 r
pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. I'm more than what you said about travel in Chicago and England. Dan, Perancis yang berkait dengan hak rakyat. Dan, kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada kemuliaan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957. Dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo. Kerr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 
Come on, let's go. I'm all done. Would you sell a bus driver in Chicago and England? Done. Branches on my guy, then I hurry again. Done. Kerajaan berperlembagaan. Selepas perang dunia pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usaha bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa di negara kita kedaulatan negara lahir daripada kawangan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962 yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa, muat zat yang menguasai.
negara, urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usul bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir dari pada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Undang-undang antara bangsa, kedaulatan tradisional. Sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedalam modern, muncul selepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan. Usul bersamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir dari pada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Baby, oh.
is that magic gone? But if I'm a rinda, so someone who got up to the papa barapa. Janice could all of them sympathy, could all of them tradition. Una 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 under bounce up, could all of them tradition. Since I'm a rinda, I'm a quasa, I'm a tag, I'm a quasa. Urusan negara, kedaulatan negara. Kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Woo, woo. Modern, we're just lepas revolusi keagungan di England. Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir dari pada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, girl. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional. Una-una antarabangsa, kedaulatan tradisional. Sisa pemerintahan berkuasa, muatak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara, kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan Raja-Raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, grrrr, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, let's go, let's go, let's go, let's go. Kedaulatan moden muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir dari pada kampungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, girl.
bisa mengikut pada pemerintah asal sebuah negara. Terdapat beberapa jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional, undang-undang antar bangsa, kedaulatan tradisional, sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, grrrr, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Woo, woo. Come on, then. Would you sell a bus driver in Chicago and England? Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada kawangan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah. Kedaulatan seperti kedaulatan tradisional, undang-undang antar bangsa, kedaulatan tradisional, sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, grrrr, pow. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Woo! Woo! Come on, then. Would you sell a bus driver in Chicago and England? Dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita, kedaulatan negara lahir daripada kawangan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah.
kelautan. Betapa bisa mengikut pada pemerintah sesebuah negara. Terdapat beberapa jenis kedaulatan seperti kedaulatan tradisional, undang-undang antar bangsa, kedaulatan tradisional, sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang menguasai segala urusan negara. Kedaulatan negara kita terletak kepada kekuasaan dan kewibawaan raja-raja Melayu yang merupakan pemerintah tertinggi. Kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh tak setia rakyat. Seterusnya kedaulatan moden. Yeah, gang. Woo, kerbau. What? Let's go. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go, let's go. Woo! Woo! Come on, then. Muncul selepas revolusi keagungan di England dan Perancis yang berkait dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Selepas Perang Dunia Pertama, kedaulatan digaikan dengan nasionalisme yang mengerikan usaha persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk sesebuah negara bangsa. Di negara kita kedaulatan negara lahir daripada gabungan negeri yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957 dan persekutuan Malaysia 1962. Yeah, yeah.